Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita wilayah kita mulakan dengan rangkuman berita utama hari ini. Kementerian Kesihatan diarah memantau situasi COVID-19 yang dilihat menunjukkan tren peningkatan. Walaupun kes belum diklasifikasikan serius, Menterinya Datuk Seri Dr. Zulkilfi Ahmad sudah diarah membuat pemantauan yang rapi demi kesihatan masyarakat awam. Perdana Menteri terus menasihati orang ramai untuk terus menjaga kesihatan. Dia telah pantau walaupun kesannya tidak begitu serius tapi dia minta orang waspada lah, jadi jaga kesihatan. Jumlah kes COVID-19 meningkat daripada 6,796 kepada 12,757 pada minggu epidemiologi ke-49. Situasi ketika ini masih terkawal dan kemudahan penjagaan kesihatan beroperasi dalam kapasitinya. Bantuan subsidi tiket penerbangan musim perayaan diberi untuk pembelian tiket kelas ekonomi yang lebih RM599 sehala. Inisiatif itu akan bermula dengan perayaan Christmas ini. Ia bagi perjalanan tiga hari sebelum perayaan iaitu 22, 23 dan 24 Disember ini melibatkan penerbangan dari Semenanjung ke Sabah, Sarawak dan Labuan. Maksudnya RM599 itu ialah harga maksimal tak semestinya setiap tiket itu RM599. Ada yang lebih murah. Kalau you beli lebih awal, mungkin yang RM100, RM200 ataupun RM300, itu terus. Okay, you can buy cheaper than RM599. Tetapi apa yang kita buat ialah kita cap at RM599. Tidak lebih daripada RM600. Inisiatif akan dilaksana bermula esok. Dasar Sabah akan diteruskan tahun hadapan bagi perayaan Tahun Baru Cina, Hari Raya Aidilfitri, Pesta Kamatan, Hari Gawai dan Christmas dengan pembelian tiket dibuka pada 1 Januari 2024 pukul 12.01 tengah malam. Dua lagi Baitul Mahabah atau penempatan khas sementara kanak-kanak warga asing seliaan Jabatan Immigration bakal diwujudkan tahun depan. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata ia e, masing-masing satu di Tanah Merah Kelantan dan Miri Sarawak. Menurut beliau, pemilihan kedua-dua lokasi itu berdasarkan keperluan. Untuk kita adakan satu premis penjagaan yang berasingan. Itu gunanya untuk memberikan living condition yang lebih kondusif untuk anak-anak. Kategori umur daripada baby ada yang sampai umur tadi 9, 10, 11 tahun. Itu satu, kita tempatkan mereka secara berasingan tapi masih di bawah kawal selia jabatan yang berkenaan, jabatan immigration. Ini mengenai penyelarasan gaji penjawat awam. QPEX Kesel Kerajaan laksana segera berbanding perlu menunggu sehingga tahun 2025 seperti ditetapkan melalui kajian di bawah sistem saraan perkhidmatan awam SSPA. Presidennya Datuk Dr. Anand Mat kata, selagi ia tidak dilaksana, penyelarasan pencen penjawat awam tidak boleh dilakukan. Dan hanya bergantung sepenuhnya kepada pertimbangan semasa kerajaan seperti inisiatif penghargaan khas kepada pesara PKKP. Berdasarkan tempoh diberikan kerajaan, kajian SSPA yang bermula Julai 2023 dijangka dapat dimuktamadkan pada Oktober 2024. Manakala pelaksanaannya hanya akan dibuat pada tahun 2025. QPEX berpendapat tempoh tersebut terlalu lama. Menurut Dato' Dr. Anan, isu itu wajar diberi keutamaan yang tinggi kerana membabitkan isu kebajikan kira-kira 1.6 juta penjawat awam yang sedang berkhidmat serta lebih 700,000 pesara kerajaan. Pencarian bukti dan petunjuk baru kes bunuh Zain Ryan Abdul Matin dipergiat pihak berkuasa di Apartment Idaman Damansara Damai. Lakonan semula senario hari kelihangan bangsa dilakukan polis. Ia berlangsung selama dua jam. Situasi banjir di Kelantan. Jumlah penduduk terjejas menunjukkan sedikit penurunan dengan 18 pps masih dibuka di Kuala Kerai, Tanah Merah dan Pasir Mas. Bagi mengetahui situasi semasa, kita bersama Amirul Hafiz Rosli di lokasi. Teruskan Amirul. Baik, terima kasih. Seketika ini saya berada di pusat pemindahan sementara PPS di kawasan Tanah Merah untuk meninjau keadaan terkini banjir di kawasan Tanah Merah ini. Situasi banjir di Kelantan sedikit menurun berbanding tengah hari tadi. Walau bagaimanapun 18 pusat pemindahan sementara masih lagi dibuka berbanding 20 PPS tengah hari tadi. Jumlah penduduk terjejas banjir pula masih melepasi angka 1000 iaitu 1253 orang dan menurut aporto info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM semua mereka daripada 349 keluarga ditempatkan di 18 pusat medan sementara PPS membabitkan jajahan Kuala Kerai, Tanah Merah dan Pasir Mas setakat pukul 4 petang tadi. Jajahan Pasir Mas menjadi jajahan terbaru dilanda banjir apabila sebuah PPS di SK Kampung Rahmat dengan 12 orang daripada tiga keluarga berlindung di situ. Kuala Kerai menjadi jajahan paling terjejas banjir dengan 8 lebih 800 penduduk terjejas banjir ditempatkan di 9 PPS sekitar jajahan tersebut. Manakala lebih 4400 orang penduduk terjejas banjir ditempatkan di 8 PPS di jajahan Tanah Merah. Sementara itu menurut man sesawan uh, publik Info Banjir JPS uh, hanya Sungai Kelantan di Kuala Kerai melepasi paras amaran manakala sungai di Jambatan Melor di Bacok dan empangan Bukit Kuang di Pasir Mas melepasi paras waspada uh, saya akan bawa, uh, saya akan uh, beri info kepada anda berkenaan banjir di Kelantan dari semasa ke semasa untuk anda penonton berita ATM terus bersama kami Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani Terima kasih Amirul Penduduk terjejas banjir di Terengganu juga menunjukkan penyusutan. Setakat pukul 4 petang, lebih 300 penduduk terjejas di dua daerah. Bersedia di lokasi Siti Jamilah Hanim Jamil. Jamilah, bagaimana dengan perkembangan di sana? Ya Sahi, uh, perkembangan di uh, Tengganu ini uh, tepatnya saya berada di daerah Setiu uh, bagi meninjau uh, uh, banjir di kawasan sekitar ini dan di Setiu ini sebenarnya uh, hanya terdapat dua PPS yang dibuka iaitu di PPS Kampung Besut dan juga PPS Surau Mak Bakas uh, dan tinjauan kami bersama uh, anggota dan pegawai ATM Setiu mendapati uh, proses uh, pemindahan uh, penduduk tujuh banjir berjalan dengan lancar uh, dan di Surau Mak Bakasik ini hanya tiga keluarga sebenarnya yang berada di uh, PPS berkenaan selepas rumah mereka uh, ditenggelami air uh, sehingga uh, melebihi 35 meter. Uh, dan untuk keseluruhan uh, di Terengganu ini, uh, di Hulu Terengganu sebenarnya merekodkan 317 uh, jas banjir uh, sehingga... Pada petang tadi iaitu uh, yang berada di PPSK Kampung Gunung Menerong sama sama 32 penduduk uh, di PPS Kampung Kemat 39 dan juga di Kampung Pengkalan Ajar uh, 146 dan di situ ini uh, hanya uh, 8 di situ ini hanya 13 uh, penutup jas banjir yang berada di dua PPS. Dan sahih kalau dapat saya kongsikan cuaca Ketika ini di Setiu hujan masih lagi direkodkan di beberapa kawasan dan menurut pegawai APM yang kami temui sekiranya tidak berlaku hujan sehingga tengah malam ini penduduk jas banjir dijangka akan dibenarkan pulang. Namun sekiranya hujan lebat berlaku sehingga malam ini penduduk jas banjir dijangka akan terus meningkat. Jadi dapat saya kongsikan sahih untuk Perkembangan Andre di Terengganu. Baik, terima kasih Jamilah untuk perkembangan di sana. Seterusnya kita ikuti rangkuman paras air di seluruh negara. Men Malaysia keluarkan amaran hujan berterusan peringkat waspada di seluruh Kelantan dan Terengganu. Hujan berterusan juga dijangka berlaku di beberapa kawasan di Pahang, Johor dan Sabah bermula hari ini hingga selasa. Untuk lagi perincian laporan cuaca semasa langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Dr. Anis Nabila Muhammad. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Met Malaysia telah mengemas kini amaran hujan lebat berterusan kategori waspada yang akan berkuat kuasa sehingga ke tengah malam nanti. Amaran ini hanya melibatkan negeri Kelantan dan Terengganu. Dan perlu diingatkan sepanjang amaran ini berkuat kuasa, penduduk di kawasan yang bertanda amaran ini diminta untuk sentiasa berhati-hati dan peka dengan segala amaran yang bakal dikeluarkan oleh pihak kami serta pihak berkuasa tempatan terutamanya yang kini sedang menetap di kawasan yang berkedudukan rendah. Selain itu, Met Malaysia juga masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori pertama dan kedua seperti yang telah ditandakan dengan warna kuning dan jingga. Amaran ini akan berkuat kuasa mulai 17 sehingga 23 Disember nanti. Amaran ini melibatkan kawasan perairan Kondor, Reef Knot, Nayan Layan, -layan Labuan dan Palawan. Perlu diingatkan sepanjang amaran ini berkuat kuasa, keadaan ini amat berbahaya bagi aktiviti perkapalan dan perairan, terutamanya yang melibatkan bot-bot kecil, sukan dan rekreasi air. Bila kita teruskan dengan tinjauan cuaca semasa bagi semenanjung Malaysia. Pada ketika ini, hujan dan ibu petir kini sedang berlaku di satu dua tempat, melibatkan hampir keseluruhan negeri di semenanjung Malaysia. Namun demikian, keadaan cuaca di negeri-negeri uh, pantai barat semenanjung uh, daripada negeri Perak, uh, Selangor, Wilayah Sultan Kuala Lumpur, Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka dan Barat Johor, keadaan cuaca di sini dijangka akan beransur deras sekitar lewat petang nanti. Manakala bagi keadaan cuaca di negeri-negeri utara semenanjung, dijangka akan berlarutan sehingga ke awal malam nanti. Manakala bagi keadaan cuaca di negeri-negeri pantai timur iaitu di negeri Kelantan, Terengganu, Pahang serta Timur Johor, keadaan cuaca di sini dijangka boleh berlarutan sehingga ke tengah malam nanti. Manakala bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, hujan dari petir kini sedang dilihat sedang berlaku di satu dua tempat, melibatkan satu dua tempat di bahagian tengah serta utara di negeri Sarawak, juga melibatkan bahagian pedalaman serta bahagian sandakan di negeri Sabah. Dan keadaan cuaca di kedua-dua negeri ini dijangka boleh beransur reda sekitar awal malam nanti. Baiklah, itu saja laporan cuaca untuk hari ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman sesawang Facebook, Instagram, X dan Youtube untuk mendapatkan info yang sahih dan terkini daripada kami. Saya Anis Nabila Muhammad Assalamualaikum dan Salam Malaysia. Madani. Sabah pandang serius isu bekalan air bersih dan elektrik di daerah Telupit. Itu antara tumpuan dari bumi di bawah bayu petang ini. Suaran Syah makan perincikan. Teruskan Syah Ya yes, sahih. usaha mengatasi masalah bekalan air bersih dan elektrik yang dialami penduduk di daerah Telupit sedang dalam tindakan kerajaan. Masalah tersebut dijangka dapat diatasi awal tahun depan. Jabatan Air sedang dalam proses uh, menaik taraf uh, kapasiti uh, pam dan juga loji rawatan air di daerah Telupid ini dan uh, menggantikan paip-paip usang yang bersaiz kecil kepada saiz yang sepatutnya. Jadi kerja-kerja ini sedang berjalan dan dijangka siap berperingkat dalam bulan Februari sekiranya ianya dapat disiapkan mengikut jadual yang dirancang, maka bekalan air dijangka kembali stabil selepas itu. Datuk Syed Helmi ditemui RTM sempena lawatan kerja dua hari beliau ke daerah Telupit. Jelas beliau bekalan elektrik pula dijangka lebih stabil pertengahan tahun depan selepas proses pembinaan pencawang pembagi utama PPU Telupit selesai dilaksanakan. Sementara itu, Adun Telupit Datu Bon Bonjekuru merakamkan penghargaan kepada kerajaan negeri khususnya Datu Helmi yang meluangkan masa melihat sendiri permasalah yang dihadapi penduduk. Dengan ha, maklumat taklimat yang diperolehi daripada kementerian, ini akan membantu mereka untuk mempercepatkan proses kelulusan mana-mana yang sudah tersedia. Ini yang kami harapkan, terutamanya di daerah Telupit yang masih jauh ketinggalan. Kita minta supaya ini menjadi suatu yang keutamaan pada kami di sini untuk diselesaikan. Daerah Telupit juga akan menikmati kemudahan jalan raya lebih baik apabila beberapa projek infrastruktur dilaksana tahun depan. Penduduk Sandakan dinasihati tidak membuat pembelian panik kerana bekalan gula di daerah berkenaan mencukupi. Ketua Pegawai Peguat Kuasa KPDN Sandakan, Aziz Zukri John, memberi jaminan itu selepas mengadakan pemeriksaan ke atas sebuah gudang di daerah berkenaan. Jumlah bekalan yang kita ada di Sandakan ini limah pemborongan ni ada dalam 122 tan lah. 122.628 metrik tan. Jadi dalam minggu depan dijangka akan sampai lagi dalam 358 tan. Jadi Alhamdulillah dia pun risau. bekalan akan cukup untuk perayaan Christmas ni lah. Bercakap kepada media, Azdi turut meminta kerjasama peruncit terpilih daerah agar berkongsi maklumat dengan KPDN jika berlaku kekurangan bekalan barang kawalan seperti gula, minyak masak dan tepung gandum. Maklumat seumpama penting bagi memastikan bekalan tidak terputus khususnya di kawasan luar bandar. Sementara itu, para peniaga pula diingatkan agar sentiasa mematuhi undang-undang termasuk tidak menyorok barang kawalan. Kesiapsiagaan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah JPBD Sandakan menyediakan pusat berkumpul bagi menghadapi fenomena air laut pasang besar amat dihargai penduduk. Fenomena berkenaan berlaku sejak Rabu lalu hingga Ahad ini. Sebanyak 20 pusat berkumpul disediakan sebagai persiapan awal menghadapi fenomena berkenaan. Ini kerana fenomena air laut pasang besar tahun lalu telah menjejaskan 486 buah rumah di penempatan atas air Kampung Forest. Walaupun setakat ini fenomena tersebut tidak menjejaskan penduduk, namun mereka amat menghargai penyediaan pusat berkumpul ini. Kami ada buat rundangan bersama uh, ahli kampung air dan Orang-orang kampung lah yang berkenaan. Jadi masa-masa kami kena buat rundingan lah untuk persiapan. Kami sangat-sangat berterima kasih kerana dengan secepatnya mereka telah memberi kerjasama dengan penduduk kampung dan juga mungkin akan berasa tenang sedikit kerana adanya anggota-anggota keselamatan yang disediakan oleh pihak kerajaan. Risau juga lah dengan keadaan air pasang sekarang ni. Uh, langkah berjaga-jaga kami tidak. Uh, Taklah kami suruh belia ini tidur awal dan surat-surat tu kami simpan tempat yang selamat lah. Pasal kalau Ustaz bilang air naik dari pukul bilang sampai jam 12, sampai jam 12 lah. Tunggu dia surut, okey. Macam dia surut tidak kira-kira ada separuh, baru orang masuk balik. Terdahulu, Ketua Polis Daerah merangkap Komanda Operasi Bencana Daerah Sandakan, SCP Abdul Fuad Abdul Malik mengumumkan sebanyak 20 pusat berkumpul disediakan sepanjang tempo fenomena air laut pasang besar yang dibahagikan tiga sektor. Pemasangan sistem keselamatan elektronik bersepadu SCAP akan memberi nafas baharu kepada sistem keselamatan di negeri ini. Semua penjara di negeri akan dilengkapi sistem berkenaan yang dijangka dipasang tahun depan. Selain SCAP, beberapa kemudahan penjara juga akan dinaik taraf demi keselesaan penghuni dalam tahanan. Pengarah Penjara Negeri Sabah dan Wilayah Persekutuan Labuan, Timbalan Komisioner Nora Musa berkata, pelaksanaan pelan berkenaan bagaimanapun bergantung kepada belanjawan 2024 yang disalur melalui Kementerian Dalam Negeri KDN. Kita harap tahun depan ni sistem keselamatan di penjara ni akan lebih diberi nafas barulah melalui sistem elektronik bersepadu. Skep Beliau ditemui media dalam program Jalinan Kasih sempena sambutan Hari Krismas peringkat Penjara Sandakan. Majlis dirasmikan ADUN Tanjung Papat Dato' Frankie Pun Ming Fung. Bercakap kepada pemberita, Dato' Frankie Pun menyarankan majikan di Sandakan memberi peluang pekerjaan kepada bekas banduan. Ia penting untuk membolehkan mereka menjalani kehidupan normal dan kembali kepada masyarakat. Seramai 17 penghuni yang meraihkan Krismas Terpilih menjayakan program ini yang turut disertai 21 ahli keluarga. Sukan Sabah Saga edisi ke-10 akan membuka tirai secara rasmi esok. Tuan Rumah Bandaraya Kota Kinabalu juga sudah bersedia menyambut kehadiran hampir 7,000 atlet, pegawai serta petugas sukarela yang terlibat dalam temasya sukan terbesar di Sabah itu. Wartawan Syafif Syahirandani ada perkongsiannya. Saga kali ini disertai 28 daerah melibatkan 23 venue, 15 di Kota Kinabalu, 3 di Penampang, 2 di Tuaran dan masing-masing satu venue di Putatan, Keningau dan Ranau. 23 jenis sukan dipertandingkan iaitu 10 sukan wajib dan 13 sukan pilihan. Sukan wajib terdiri badminton, bola sepak, bowling padang, berbasikal, hoki, karate, memanah, olahraga, pencak silat dan sepak takraw. Manakala sukan pilihan pula, angkat berat, bola jaring, bola keranjang, bola tampar, golf, muay thai, pingpong, petong, rugby, tenis, tinju, wushu dan e-sport. E-sport merupakan acara baharu sesuai perkembangan sukan semasa. 103 acara ditawarkan dalam kategori lelaki, 75 acara kategori wanita dan 4 kategori campuran. Sejumlah 182 pingat emas, 182 pingat perak dan 262 pingat gangsa menjadi rebutan dalam semusia kali ini. Harapan saya itu saya akan mau melihat ya um, atlet-atlet yang berkualiti yang bakal uh, apa nama um, beraksi dalam uh, sukma nanti. Ini kita mau melihat bakat-bakat baru untuk mewakili bukan saya mewakili negara, tapi mewakili Malaysia di peringkat antarabangsa. Majlis perasmian di Stadium Universiti Malaysia Sabah malam esok dijangka dirasmikan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor. Jadi persediaan itu sepatutnya sudah giap ready for action. Ya, jadi kita minta mungkin apa nama peminat-peminat sukan itu datang untuk apa nama menyokong pasukan sport kita. Selain kita minta semua atlet-atlet cuba mencapai kejayaan dengan baik, kita juga meminta supaya seluruh rakyat Negeri Sabah turun ke venue-venue yang kita sudah sebutkan tadi untuk memberi sokongan, sokongan kepada atlet-atlet dan pasukan-pasukan kontingen yang menyertai Sukan Saga tahun ini. Diperkenalkan sejak 2003 Saga diancurkan secara bergilir-gilir antara daerah dengan Kota Kinabalu menjadi tuan rumah edisi pertama dan kedua berturut-turut. Saga edisi ketiga pada 2007 dihoskan oleh daerah Tawau, diikuti Sandakan 2009, Keningau 2011, sebelum kembali semula ke Kota Kinabalu pada 2013, Tawau 2015 dan Sandakan 2017. Edisi ke-9 pada 2019 yang merupakan penganjuran terakhir sebelum negara dilanda pandemik COVID-19 dihoskan daerah Keningau dengan kontingen Bandaraya Kota Kinabalu muncul juara melalui 30 pingat emas, 26 perak dan 23 gangsa. Saga edisi ke-10 berlangsung selama seminggu bermula esok hingga 22 Disember ini. Marilah kita memberi sokongan kepada atlet-atlet muda yang bakal membawa cabaran Sabah ke pesada dunia satu hari nanti. Syafiq Syahiran Deni, RTM. Sementara itu, kontingen daerah Beaufort menyasarkan 12 pingat emas dalam temasya Saga kali ini. Penaung kontingen Saga daerah Beaufort, Datu Isnin Aliasni berkata, sasaran itu berdasarkan pencapaian kontingen Beaufort yang berjaya memperoleh 6 pingat emas dalam temasya sebelum ini. Datu Isnin yang juga adun klias ditemui RTM dalam majlis amanat penyerahan bendera dan baju kontingen Saga daerah Beaufort di Bofort. Kita target sekurang-kurangnya kita menambah emas yang kita ada. Kalau yang lepas itu kita dapat mampu enam dan kita minta supaya kali tiga dia dua. Jadi dua belas lah. Turut disampaikan sumbangan wang tunai berjumlah 8,000 ringgit untuk perbelanjaan kontingen Saga Beaufort sumbangan masing-masing RM5,000 daripada beliau sendiri selaku Adun Klias, manakala RM3,000 pula daripada Adun Lumadan. Baik, sekian perkongsian dari negeri di bawah bayu. Terus ikuti lebih banyak perkembangan semasa dalam negara menerusi berita wilayah. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Kembali bersama Sahi. Sahi, silakan. Baik, Soran. Terima kasih. Sejak dilaksanakan program tunas usahawan belia Bumi Putera TUBE telah melahirkan 7,000 usahawan belia Bumi Putera dan hampir 14,000 peluang pekerjaan. Ini diteruskan dengan peruntukan 20 juta ringgit. Mobil mobile entrepreneur eh, mobil entrepreneur turut diteruskan 10 juta ringgit. Mobil entrepreneur. Okey. Bagi mempromosi Malaysia sebagai hub pembangunan industri e-sukan, RM30 juta ringgit diperuntukkan untuk menggalakkan syarikat atau studio permainan video antarabangsa melabur di Malaysia. Seterusnya kita ke Bumi Kenyalang. Fokus hari ini MIPD Sarawak sasar 100% prestasi perbelanjaan kewangan tahun depan. Perkembangannya bersama Vanessa Mering. Silakan V. Ya, terima kasih Sahi. Kementerian Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak MIPD menyasarkan mencapai 100% perbelanjaan kewangan tahun depan dengan bajet 799.5 juta ringgit. Menterinya Dato' Ahmad Douglas Sugambas berkata prestasi kewangan diunjurkan pada 72% dengan bajet 796.7 juta ringgit tahun ini berbanding 68.2% dengan bajet 642.8 juta ringgit tahun lepas. Kementerian akan mengurangkan birokrasi yang menghalang usaha dan pencapaian sasaran serta komited mencapai sasaran ditetapkan. Beliau berucap demikian pada malam penghargaan dan himpunan sempena Krismas di Kuching malam semalam. Tambah beliau beberapa kejayaan dicapai kementeriannya sepanjang tahun ini. Antaranya, berjaya mengurangkan jumlah projek sakit kepada 17 projek setakat ini berbanding 96 projek sakit yang kritikal pada Januari 2022. Empat daripadanya merupakan projek negeri. thank you Penglibatan pelbagai agensi serta masyarakat dalam kesiapsiagaan Monsun Timur Laut MTL dapat mengurangkan kegusaran selain menyiapkan diri dari segi fizikal dan mental apabila situasi sebenar berlaku. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sarawak Datuk Kirudin Rahman berkata, perubahan cuaca yang berlaku ini sukar untuk dikawal namun persediaan dan libat urus daripada agensi berkaitan dan masyarakat dalam menghadapi situasi MTL dapat dilaksanakan dengan teratur. Jelasnya berdasarkan pengamatan dari kes 2021 hingga 2022 akan dapat mengurangkan impak yang dihadapi sebelum ini dengan penyelarasan dan kawal selia bantuan dan juga integrasi daripada semua agensi dapat dilaksanakan dengan baik. Kesiapsiagaan dan juga juga engagement yang dibuat bersama dengan masyarakat akan dapat mengurangkan impak kegusaran kita tidak boleh menghalang MTL sebab perubahan cuaca, uh, climate change yang berlaku ni sukar untuk kita kawal. Tetapi apa yang kita boleh kawal ialah uh, pemikiran kita terhadap kejadian ini. Semana kita bersedia sebab dalam engagement kita baru ini kita buat advokasi ya, sebelum, semasa dan selepas. Apa yang perlu dibuat individu, komuniti, uh, uh, masyarakat setempat, apa perlu mereka buat. Beliau berkata demikian kepada pemberita di balai bomba dan penyelamat Sarike selepas menghadiri sesi taklimat pemeriksaan kesiapsiagaan menghadapi monsun timur laut 2023 dan 2024. Tambahnya monsun timur laut berlaku pada November hingga Mac tahun hadapan. Pusat pendaratan ikan di Bintawak dijangka menghentikan operasinya selewat-lewatnya awal tahun depan. Pengerusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Muhammad Faiz Fazil berkata dengan penghentian operasi itu akan memberi ruang pengoperasian secara optimum di Pusat Pendaratan Ikan LKIM di Tanjung Bakau. Di samping kompleks kita di Bentawa, di Bandar Kucing ini kita ada dan juga di Sabah itu ada jeti-jeti swasta. Jadi kita kena engage dengan mereka untuk mereka menghentikan operasi di jeti mereka dan memberikan tumpuan di Tanjung Baku. Bagi tahun ini sahaja kompleks LKIM hanya merekodkan sejumlah 40 pendaratan vesel ikan dari 200 vesel yang terdapat di Kuching dengan nilai pendaratan sekitar 1000 kg. Oleh itu beliau berharap pengusaha kapal ikan di Kuching dapat memanfaatkan sepenuhnya kompleks yang dibina kerajaan tersebut. Bercakap kepada media selepas majlis taklimat dan lawatan di kompleks itu pagi tadi, katanya, kerajaan juga merancang untuk membangunkan kuarters bagi pekerja warga asing di pusat terbabit ia bagi menyokong industri perikanan di Kuching yang hampir bergantung sepenuhnya pada warga asing bagi industri perikanan laut dalam. Kita kita dah ada tanda di pasal kita bagi pasal dua di sebelah di luar kompleks ni. Kita dalam proses dokumentasi lah, dalam proses uh, permohonan dan uh, KM dan sebagainya. Yeah. Buat masa ini, seramai 864 warga asing bekerja di atas kapal ikan tempatan di daerah ini menggunakan pas lawatan kerja sementara. Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS mahu mengekalkan penggunaan bahan-bahan kitar semula sebagai dekorasi landskap di bawah seliaan MBKS. Datuk Bandaraya Kuching Selatan Datuk Wee Hong Seng berkata, itu lebih ramai pihak diharap akan tampil menyumbang barang-barang kitar semula untuk pelbagai kegunaan dekorasi pada masa akan datang." Datuk Wee Hong Seng berkata demikian kepada pemberita selepas aktiviti menyalakan lampu pada Tugu Kucing Putih di Bulatan Padungan. Katanya uniknya menjelang sambutan Hari Krismas, Tugu Kucing Putih di Bulatan Jaran Padungan turut dihiasi menggunakan bahan-bahan kitar semula seperti tayar terpakai. Tambahnya lagi, pelbagai peringkat komuniti dan persatuan dialu-alukan untuk menyumbang idea dan kreativiti kepada pihak MBKS untuk bersama-sama mengindahkan Bandaraya Kucing. Pengamal media terus diseru menyampaikan maklumat-maklumat pembangunan yang ada di Sarawak termasuk perkembangan industri minyak dan gas kepada masyarakat umum. Naib Presiden Sumber Manusia dan Komunikasi Koprat Petroleum Sarawak Berhad, Ismail Said berkata peranan media amat penting dalam mencapai matlamat Petros mengenai kebajikan masyarakat selain ekonomi. Petros juga bekerjasama dengan jabatan kerajaan atau agensi lain melaksanakan pelbagai projek yang mampu memberi manfaat kepada masyarakat walau jauh di kawasan pedalaman. Beliau berkata demikian pada majlis ringkas malam media Petros di Miri. Beliau juga menyeru agar kerjasama dan semangat bersatu padu dalam kalangan rakyat Sarawak bagi memajukan negeri ini juga terus diperkukuhkan untuk melancarkan agenda pembangunan yang akan dilaksanakan di negeri ini. Lebih 40 pengamal media dari Persatuan Wartawan Utara Sarawak hadir memeriahkan majlis tersebut. Turut hadir Presiden Persekutuan Persatuan Wartawan Sarawak Eni Jong Wan Jun dan Presiden Persatuan Wartawan Utara Sarawak Chai Chun Chin. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Sahih di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Silakan Sahih. Baik V, terima kasih. Sektor pelancongan berikan sumbangan besar. Maka kerajaan komited untuk memperkenalkan inisiatif baru di bawah pelan liberalisasi visa Malaysia Pertama, memudah cara kelulusan pas penggajian bagi pelabur strategik dalam sektor utama. Kedua, memperkenalkan pas lawatan sosial jangka panjang untuk pelajar antarabangsa yang telah tamat pengajian bagi menampung keperluan tenaga mahir industri. Ketiga, menambah baik kemudahan visa on arrival, pas lawatan sosial dan tawaran multiple entry visa kepada pelancong terutamanya dari timur tengah atau dunia Arab, India dan China. Yang di-Pertuan Al-Sultan Al Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Bilal Shah berangkat menunaikan solat Jumaat di Masjid Raja Lumu Kuala Selangor. Keberangkatan tiba Al-Sultan Abdullah disambut Sultan Selangor Sultan Sharifuddin Idris Shah. Terus berangkat pemangku Raja Pahang Tengku Hassan Al-Ibrahim Alam Shah dan Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah. Khutbah Jumaat bertajuk Raja Berdaulat Menjunjung Kasih Titah Ditaat disampaikan Imam Besar Masjid Negeri Muhammad Farhan Wijaya. Manakala solat Jumaat diimamkan Imam Masjid Negeri Abdul Karim Omar. Selepas solat Jumaat, Seri Paduka Berkenan meluangkan masa bermesra bersama jemaah yang hadir. Menangani kemiskinan bandar antara fokus utama Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa. Selain meningkatkan ekonomi warga Wilayah Persekutuan, terutama peniaga kecil. Terus diberi perhatian isu legasi melibatkan masalah perkampungan kampung baru. sebab kita tahu jabatan sebelum ini di bawah Perdana Menteri tentunya hal-hal yang berkaitan dengan uh, kemiskinan ya, kemiskinan bandar, uh, miskin tegak yang walaupun uh, jumlah yang saya lihat tidak uh, berapa ramai di wilayah tetapi bagi saya itu adalah satu perkara yang penting sebelum kita uh, bergerak lebih maju ya. Uh, kemudiannya tentulah dari sudut ekonomi uh, dan ekonomi ini uh, khususnya uh, saya yakin um, juga daripada Perdana Menteri Tempoh Hari dalam lawatan beliau ke uh, Labuan ya ada mengatakan bahawa uh, wilayah persekutuan Labuan uh, untuk dibangunkan sebagai ekonomi dan hub pelancongan jadi itu juga saya rasa perlu diberikan keutamaan. Beliau bercakap kepada media sebelum mengadakan taklimat bersama pegawai Jabatan Wilayah Persekutuan dan agensi di kementeriannya di Putrajaya. Seorang penganggur diheret ke mahkamah atas tuduhan membunuh ibu dan bapanya. Effendi Muhammad Agus, alias Muhammad Ali, 42 tahun, mengangguk faham selepas dua pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Majistret Wong Chai Sia. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh kerana kes bunuh di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Mengikut kedua-dua pertuduhan, lelaki itu didakwa membunuh bapa dan ibunya di kampung Sungai Pencala 9 Disember lalu. Pertuduhan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Terdahulu, media melaporkan mayat kedua mangsa ditemukan terbaring berlumuran darah di lantai rumah. Dipercayai akibat ditikam berkali-kali. Perbicaraan kes rasuah 1MDB disingkatkan selepas mahkamah tinggi diberitahu seorang saksi utama positif COVID-19. Manakala seorang lagi merupakan kontak rapat kepada pesakit COVID-19. Saksi berkenaan pegawai penyiasat SPRM Nur Aida Arifin dan penganalisis Bank Negara Adam Arif Muhammad Roslan. Hakim Datuk Colin Lawrence Kuerah kemudian menangguhkan prosiding sehingga Isnin. Terdahulu, mahkamah mendengar keterangan saksi penawaran ke-48, penolong pengarah sesatan, jenayah pengubahan wang ACP Fu Wei Min mengenai sesatan yang telah dilakukan terhadap akaun Datuk Seri Najib Razak berkaitan pengubahan wang haram. 689 saman kesalahan lalu lintas membabitkan pelajar dua sekolah di Petaling Jaya direkodkan sejak Januari lepas. Timbalan Ketua Polis Selangor Dato Sasikan Devi berkata, antara kesalahan yang dikenal pasti tiada lesen memandu yang sah, ubah suai motosikal, lesen kenderaan tamat tempoh dan tidak memakai topi keledar. Ia membabitkan pelajar berusia 13 hingga 17 tahun. Justru bagi menangani situasi itu, pelbagai program kesedaran dalam kalangan pelajar dianjur PDRM menerusi op didik mengenai kesalahan lalu lintas serta kesalahan jenayah. Beliau bercakap kepada media pada program Prihatin Lesen Memandu Pelajar Sekolah Parlimen Petaling Jaya SMK Taman Medan. Perkembangan aksi Liga Super saingan terakhir liga pada Ahad ini menjadi tumpuan utama Selangor FC dalam usaha memburu kemenangan untuk penyokong Red Giants. Pada aksi tersebut, Selangor dijadual menentang PDRM FC di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya MBPJ. Menurut ketua jurulatih Selangor FC, Tan Cheng Ho, bagi mencapai misi tersebut, semua pemain perlu mengekalkan momentum terbaik. Sepanjang musim ni fokus pasukan adalah dah cukup terbaik dan kita pun tahu perlawanan akhir ni kita pun tina tidak ada ramai penyokong mungkin datang memberi sokongan dan kita pun tak nak menghampakan penyokong yang datang ke stadium MBBJ. itu sebab kita kena memberi 100% tumpuan dan juga persiapan pasukan. Ketika ini Selangor FC berada di kedudukan kedua liga, ketinggalan 15 mata daripada pendahulu JDT selepas 25 perlawanan berlangsung. pelaksanaan kod sukan selamat bakal diperluas ke peringkat akar umbi bermula tahun depan. Menurut Menteri Belia dan Sukan, Henayo, ia sebagai usaha mewujudkan persekitaran sukan yang selamat dan harmoni. Jelas Hena, kod sukan selamat adalah garis panduan yang perlu dipatuhi semua pihak terlibat dalam acara, pertandingan dan kejohanan sukan termasuk ibu bapa. Saya tak nak tengok video-video di mana kalau anak beliau kalah, ibu bapa pergi marah referee, marah tim lawan yang itu adalah persekitaran sukan yang tidak selamat dan tidak sihat. Jadi tahun depan kita akan tekankan uh, pelaksanaan kod sukan selamat supaya semua yang terlibat tahu mengenai tanggungjawab masing-masing termasuk anak-anak kecil. Lah. Beliau turut memaklumkan Kementerian Belia dan Sukan serta Kementerian Pendidikan akan mempromosikan kod sukan selamat di semua sekolah agar ia lebih difahami semua pihak terlibat. Majlis Bandaraya Seberang Perai MBSP jadi penggerak untuk tingkat kesedaran kitar semula dan kurangkan pelepasan karbon. Itu antara fokus lintas langsung dari Pulau Mutiara hari ini. Perinciannya langsung ke sana bersama Zatul Ikma Muhammad Nur. Mesra Alam, Jimat dan Jana Pulangan. Itu yang dapat digambarkan mengenai inisiatif Pinkil Upcycle Majlis Bandaraya Seberang Perai MBSP Hasil sentuhan 32 kaki tangannya, pelbagai produk kraft dihasilkan daripada barangan terpakai. Malah ada yang dijadikan sebagai hiasan mengindahkan lagi taman-taman di sekitar MBSP. Menurut Datuk Bandar MBSP, Datuk Azhar Arshad, inisiatif bertujuan meningkatkan kesedaran akan kepentingan kitar semula sekaligus mengurangkan kadar pelepasan karbon di negeri ini. Pihaknya turut mengambil bahan buangan yang berpotensi untuk dikitar semula dari kilang-kilang dan kedai tayar selain tapak pelupusan sampah MBSP. Tampak yang sangat baik. Kita bukan saja buat ini untuk diri kita atau MBSP saja, tetapi kita kembangkan. Iaitu di mana kita juga apa engage ya berhubung dengan pihak-pihak luar seperti sekolah uh, NGO NGO kita pergi ke sekolah-sekolah uh, mengajar mereka memberi semangat sebab objektif kita adalah untuk uh, supaya menggalakkan masyarakat uh, tidak membuang sampah juga boleh meningkatkan kita kadar kita semula Stigma pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET tak boleh pergi jauh perlu diubah. Sebaliknya Pengerusi Persatuan Pembangunan Kemahiran Pulau Pinang Pemahir Muhammad Jailani Daud Ibrahim menegaskan TVET perlu dijadikan keutamaan selaras permintaan tinggi tenaga kerja dalam bidang itu. Bidang TVET juga bukan semata-mata untuk melengkapkan keperluan sukatan pelajaran di sekolah masih lagi dalam uh, pemikiran pelajar-pelajar uh, uh, sekarang ialah ini ialah option kedua. saya kita kena lagi membuat program-program uh, penerangan ataupun TWE ini lebih uh, kepada terus kepada pelajar. Supaya pelajar uh, dapat uh, dapat lebih ma tentang maklumat tentang TWE. TWE ini ialah bukan satu program kelas kedua. Beliau berkata demikian selepas program pencerahan dan penerangan mengenai rancangan pendidikan latihan teknikal dan vokasional TVET untuk pelajar sekolah menengah di Komtar. Bagi memperkasa pembangunan pendidikan bahasa Tamil, jawatan kuasa khas sekolah-sekolah Tamil Pulau Pinang agih lebih 15,500 buku latihan dan rujukan ke 28 sekolah jenis kebangsaan Tamil SJKT seluruh negeri ini. Ia melibatkan 5,330 murid. Pengurusi jawatan kuasa tersebut, Datuk Sri S. Sundarajo berkata, 50.63% daripada penerima merupakan golongan B40. Uh, jawatan kuasa khas untuk sekolah-sekolah Tamil di Pulau Pinang kerana kami uh, mengulurkan bantuan untuk secara beli buku buku kajian untuk tahun depan. Untuk murid-murid yang akan masuk darjah dua, misal kata tahun depan, tahun ini kita bagi buku. Supaya dalam sebulan setengah ini, budak daripada duduk rumah tak buat apa, dapat mengaji. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan buku-buku latihan itu di Dewan SJKT Mak Mandin. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Paparan itu mengakhiri berita dari Pulau Pinang. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kembali ke Angkasa Puri Kota Media. Baik, terima kasih. Seorang lelaki mengaku tidak bersalah atas tuduhan merompak warga Filipina. Tertuduh B. Mugilan, 26 tahun, membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Mahkamah Batuah, Nur Aini Yusof. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa merompak beg milik mangsa di Taman Perindustrian IKS Simpang 4, Nibong Tebal 29 November lalu. Dia didakwa mengikut Seksyen 392 Kanun Keseksaan. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Wan Amira Ruzaini Wan Abdul Razak, manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Mahkamah menarikan tertuduh dijamin RM10,000. Sebutan semula kes 15 Januari ini. Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM mengadakan exercise Taming Sari Siri 22 tahun 2023 bagi menguji keupayaan dan kesiapsiagaan sistem peluru berpepandu di kapal serta tahap kompetensi anggotanya. Jelas TLDM berikutan lanskap geostrategik yang semakin mencabar ketika ini. Pasukan itu memainkan peranan yang sangat penting untuk kekal relevan dalam konteks pertahanan maritim pelaksanaan eksersis Taming Sari dapat mempamerkan keupayaan kuasa tempur TLDM. Ia membuktikan TLDM kekal berkeupayaan di arena pertahanan maritim, kredibel dan mampu mempertahankan kedaulatan perairan negara. Eksersis yang bermula dari 4 hingga 16 Disember terbahagi kepada empat fasa iaitu fasa pelabuhan, fasa pempersedihan dan raptai penembakan, fasa hari penembakan dan fasa penutup. 99 pasukan pancaragam dari dalam dan luar negara menyertai Malaysia National Band Competition Netcom edisi ke-22. Penganjuran selama tiga hari di Alustair itu bagi merebut gelaran juara pasukan pancaragam terbaik peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Empat kategori dipertandingkan iaitu Marching Field Show, Marching Street Parade, Drumline Battle dan Color Guards. Kali ini format dia lebih kurang sama, cuma mungkin penambah, uh, penambahan yang kita buat ialah dari segi memecahkan lagi uh, particular category. So contohnya, kita ada we have marching field show, yang itu di mana the whole the, uh, satu pancaragam akan masuk bertanding. Kita juga pecahkan dari pancaragam tu, contohnya untuk color guard, yeah. kita ada drum battle. Tak. So kita ada kategori menengah dan kita ada kategori sekolah rendah juga. Bertemakan Music Unites, pertandingan tersebut merupakan anjuran Yayasan Amanah Industri Kreatif Kebangsaan YAIK dengan kerjasama PPM. Turut terlibat Kementerian Pendidikan Malaysia, Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, Majlis Bandaraya Al-Ustar dan Jabatan Pendidikan Negeri Kedah. Acara yang bermula semalam hingga Sabtu itu turut merancakkan lagi sektor pelancongan Negeri Kedah. fasa pertama projek bandar pertahanan Lipis Pahang telah siap Ia dijangka dirasmikan yang dipertuan agung Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah pada 18 Januari nanti. Bandar pertahanan bernilai 1.2 bilion ringgit itu bakal merangsang ekonomi domestik kepada penduduk setempat. Timbalan Menteri Sumber Manusia Datuk Sri Abdul Rahman Muhammad yang juga ahli parlimen Lipis berkata, projek dibina di kawasan seluas 80 hektar di Kecau. Fasa pertama kilang berkenaan mengeluarkan projek pelbagai jenis peluru untuk kegunaan pertahanan negara. Perkongsian tanggungjawab sosial. Fasa pertamanya akan dirasmikan pada 18 Januari oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Yang di Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah dan pada 18 ini insyaAllah dia siap fasa pertama dan uh, dijangka lebih kurang 450 orang peluang pekerjaan. Kemudian dia ada fasa kedua yang dinamakan pembinaan uh, kilang terangkula iaitu kereta kebal. Kereta kebal dan yang ketiga dia akan bina pula alat-alat pertahanan lain seperti meriam dan sebagainya lah. Sebagai persediaan tenaga kerja dan pegawai tinggi pertahanan dihantar menjalani kemahiran di Turki sekaligus menjadi tenaga pelatih di pusat itu nanti. 96 stor haram yang dipercayai terlibat kegiatan penyeludupan dikesan sepanjang Sungai Golok di sempadan Malaysia-Thailand di Kelantan. Kesemua stor itu terletak di tebing sungai antara Pangkalan Kubu, Tumpat hingga ke Jeli. Kebanyakannya dibina di tanah persendirian dan menjadi transit penyimpanan barang kawalan sebelum diseludup ke negara jiran. Oh, uh, I need the active asset data aktif. Kalau sudah dia aktif balik. Oh, itu kita susah nak kata. Kita lagi pukul semua sekali. Nak kita aktif mungkin dia aktif seminggu. Bila kena rah, dia senyap seminggu. Bila kita ada, kita menggeledah di beberapa pengkalan haram tadi, Stor-stor haram ni, uh, kita dapat tengok. Mereka sopan ni ialah yang sama. Okay? Dia buat pengisian di mana-mana uh, mana -mana stasi minyak menggunakan kenderaan standard yang tidak ada apa-apa kesalahan bagi pihak JBJ Okey, selepas itu dia pergi ke Penggalah Haram dan dia mengosongkan tangki di Penggalah Haram. Sementara itu dalam ops bersepadu dan jalankan bersama 14 agensi bermula 12 Disember lalu sebanyak 84 kes direkodkan membabitkan nilai rampasan berjumlah hampir RM50,000. Terus ditangkap 9 individu. Perperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM akan berjalan seperti biasa meskipun tarikh 20 Februari 2024 merupakan hari cuti umum di Melaka. Exco Negeri Datuk Rahmat Mariman berharap calon dan petugas yang terlibat tidak keliru dengan status perperiksaan itu. 20 Februari diwartakan sebagai cuti umum baru di Melaka bagi memperingati hari pengisytiharan tarikh kemerdekaan negara. Jadi dalam waktu tersebut perpesan SPM sedang berjalan. Kan? Jadi sedang berjalan tetapi untuk makluman semua pelajar-pelajar dan orang ramai kita tidak menangguhkan paper. Paper hari tersebut hari kita ada empat paper kita teruskan SPM pada hari tersebut Makna tiada penangguhan. Dan petugas-petugas akan bertugas seperti biasa, petugas perasaan seramai 336 orang akan bertugaslah seperti biasa. Kertas SPM pada tarikh berkenaan melibatkan subjek Manahij Al-Ulum Al-Islamiyah, Pendidikan Seni Visual Kertas 2, Pendidikan Muzik Kertas 1 dan Reka Cipta Kertas 1. Di Melaka, seramai 12,900 calon akan menuduki peperiksaan SPM. 47 warga asing dipercayai salah guna slip program rekalibrasi tenaga kerja RTK 2.0 di berkas Immigration Johor menerusi Ops Mahir di kawasan Kilang Keluang Johor semalam. Pengarahnya Baharudin Taha berkata tindakan diambil susulan aduan awam diterima menyatakan premis berkenaan menggajikan warga asing disyaki tidak mempunyai permit kerja yang sah. Mereka gagal kemukakan sebarang dokumen perjalanan sah, tinggal lebih masa, salah guna pas lawatan sosial serta langgar syarat pas ditetapkan. Mereka yang ditahan terdiri daripada 23 lelaki warga India, 21 Bangladesh, dua lelaki Sri Lanka dan seorang lelaki Pakistan. Kesemua yang ditahan berusia antara 22 hingga 56 tahun. Kes disiasat mengikut Seksyen 6 Kurungan 1 Kurungan C, Seksyen 15 Kurungan 1 Kurungan C, Peraturan 11 Kurungan 7 Kurungan A dan Peraturan 39 Kurungan B, Peraturan-Peraturan Immigration 1963. Melentur buluh biarlah dari rebungnya. Ungkapan itu bertepatan dengan hasrat Negeri Sembilan membudayakan amalan kita semula dari peringkat akar umbi. Menurut Exco Negeri, J. Arul Kumar pihaknya bersama syarikat konsesi Southern Waste Management SWM Sendirian Berhad turun padang laksana program Kita Recycle Plus One. Sasarannya komuniti sekolah, agensi kerajaan dan taman perumahan. susah untuk kita mengubah persepsi ataupun uh, sikap masyarakat. Tetapi kalau kita dapat mulakan daripada bangku sekolah ataupun di peringkat sekolah rendah ataupun sekolah menengah, ini akan menjadi satu ikutan ataupun mereka akan ikut selepas uh, mereka ataupun semasa sekolah ataupun lepas mereka menjadi uh, dewasa. Hampir 4,000 premis menerima manfaat program sehingga Oktober. 70,000 kilogram sisa kita semula berjaya dikumpul sejak ia dilaksana Januari lalu kita penduduk taman pun beri sokongan yang baiklah sangat suportif dan ada juga penduduk-penduduk yang dah pun dapat manfaat daripada ni contohnya kita dapat poin dan boleh diridim dengan duit so ada beberapa penduduk yang pun dah dah dapat dah apa ni maksudnya hasil daripada kita recycle yang dibuatlah program ni jadi rutin saya setiap hari Jumaat tu ataupun hari Kamis malam kita akan kumpulkanlah semua barang-barang plastik, barang-barang kaca dan kertas lah tiga kategori utama ni. Kita kumpulkan dan kita letak asingkan dalam plastik masing-masing dan kita saya selalunya saya siap print lah. mewujudkan pendidikan yang membina selaras aspirasi Malaysia Madani. Pusat Tuisyen Komuniti Aman Muhibah Insan kami dilaksana bagi menyediakan pendidikan tambahan percuma sejajar agenda memperkasa rakyat melalui pendidikan. Ikuti laporan Haji Jack. Kawasan Rukun Tetangga KRT Kampung Lubuk Temiang Labuan memanfaatkan inisiatif diperkenal Kementerian Perpaduan Negara. Pada awalnya pusat tuisyen dikendali KRT ini melibatkan murid sekolah rendah. Bagaimanapun melalui program kami, pusat tuisyen tersebut berkembang ke peringkat menengah. Kini lebih 20 calon SPM 2024 yang merupakan anak-anak penduduk kampung tersebut dan kawasan sekitar dibimbing. Bagi ibu bapa sangat bersyukurlah. Salah satunya dapat mengurangkan bebanan ini keluarga sebab tuition ni free kan. Harapan aku semoga KRT ini akan diteruskanlah. Program-program yang macam ni lagi baguslah. Ya, matlamat kita adalah untuk membantu pelajar-pelajar yang terdiri daripada golongan bawah B40 kerana kemampuan untuk belajar di pusat-pusat tuisyen yang berbayar agak berat untuk mereka. Jadi alhamdulillah dengan program sebegini dapat membantu golongan-golongan uh, B40 untuk mengantar anak belajar di pusat tuition sangat sesuai kepada KRT dan kita telah menyarankan uh, KRT ini untuk meneruskan program fusion ini agar kanak-kanak uh, yang sedia ada ni selesa sebab kita akan menyumbangkan uh, bajet juga kepada KRT yang melaksanakan program ini dan khasnya untuk pelajar-pelajar uh, yang bersama-sama dengan kita ini kita akan sediakan makan minum, kita sediakan uh, tenaga pengajar dan juga utility kita akan bayar. Itu yang telah diberikan oleh Kementerian Perpaduan Negara sebagai pihak bekerjasama memain peranan dalam menyokong pendidikan yang mudah dicapai seterusnya memberi daya kepada generasi muda harapannya usaha KRT di sini mempelopori lebih banyak usaha dalam memartabatkan pendidikan Harjecek RTM Hampir 200 peserta rakan muda menerima pentaulehan pingat gangsa dan perak anugerah remaja perdana rakan muda ARPRM RM peringkat labuan Selain penyampaian pingat, ARPRM telah disampaikan sijil pengiktirafan pemimpin ARPRM kepada 50 individu dalam kalangan guru dan pemimpin belia. Secara keseluruhan, hampir 400 penerima keseluruhan pingat gangsa dan perak telah menerima pentaulaihan di Labuan pada bagi tahun 2023. ARPRM terbuka kepada remaja berusia 14 hingga 25 tahun tanpa mengira perbezaan jantina, agama, budaya maupun kemampuan fizikal dan mental. Majlis pentaulian itu disempurnakan oleh pengarah Jabatan Belia dan Sukan Labuan bertempat di Dewan Utama UMS Kampus Antarabangsa Labuan. Berita wilayah berakhir di sini, dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Medani, tekad perpaduan penuhi harapan.